Alhamdulillah. Selalunya ibu bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dia bunyi pecah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin, shadaqallahul 'azim. Bismillahir ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah. بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما إمام لي. Bismillah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah malam ni malam terakhir kita menunaikan ibadah tarawih kita tuan-tuan. Tanda tanya raya bila dah selesai dah dijawab pada lepas maghrib tadi ni. Penyimpan Muhammad Besar Raja-Raja Melayu kata lusa raya hari Sabtu. Tak yaduk kalut. Tentang tak yaduk kalut. Esok ada sehari lagi puasa. Malam esok malam raya. Tuan-tuan nak balik apa mau esok dan. Kira selesailah. Tanda tanya kita tu tuan-tuan. Jadi Ramadan dah. Nak tinggal kita sangat-sangat dah. Ramadan dah nak tinggal kita sangat-sangat dah tuan-tuan. Hari ini masuk maghrib tadi, kita telah masuk hari yang terakhir Ramadan. Ramadan dah nak balik dah maklum. Tahun depan dia mai lagi Ramadan ni. Mau kita tak mati, jumpa dengan dia lah. Mau kita mati, pakai tak jumpa dah. Saya pun lama tak mai surah tuan-tuan ni. Sejak PKP apa semua tu, PPP ni tak mai surah tuan-tuan lah. Saya ingat 3 tahun dah tuan-tuan. Lah saya mai tahun 2018, 2019. Lagu tu lagu no. 2019, 20 tak ada, 21 tak ada, 22 tak ada, 3 tahun. Tuan-tuan pun saya nampak tua belakang dah. Dulu saya mai lagu muda sikit. Nah. Maklum tua dah maklum pun. Dulu saya mai dulu masa tu maklum puasa pun tak penuh. Cuti kerap. Kali ni nampak gaya lagu penuh belakang lah kot. Yang mana faham-faham lah. Tuan-tuan pun nampak tua lah. Berputih kepala dengan misai janggut ni. Jadinya tuan-tuan, malam ni saya tak mau nak ambil masa yang panjang sebab saya nak balik kot diam takut jam. Tuan-tuan tak apalah nak balik dekat ni, saya nak balik jauh kot diam.
Saya pun sebenarnya tak tahu nak bercakap apa dah tuan-tuan ni. Saya yakin tiap-tiap malam ustaz duk main tazkirah. Tiap-tiap malam tazkirah. Tak juga seminggu berapa kali? Tiga kali lah. Ramai jugalah. Tiga, enam, sembilan dekat sepuluh-sepuluh orang ustaz jugalah. Duk main duk bercakap ni saya pun tak tahu nak bercakap apa lah tuan-tuan ni. Saya pun tak tahu nak bercakap apa dah malam ni. Cuma saya nak habaq tiga benda lah tuan-tuan. Nak keluar daripada Ramadan ni, tuan-tuan nak jadi golongan yang mana? Yang pertama saya nak cakap. Maklong, maklong nak keluar daripada Ramadan esok ni. Mau panjang umur, lusa kita raya. Mau tak, tak tahu nak buat lagu mana lah. Ada orang, saat-saat lah nak raya, dia kecundang. Ada juga. Ni hak duduk dalam surau ni bukan tentu boleh raya lagi lusa ni. Tata dia pergi luruh, besok, cerah masa depan. Hak jenis duk kalut sangat, duk tanya ni, raya bila, tata luruh pergi, tak ada raya. Tahu dah raya lusa, tapi dia tak ada nak raya. Kita ni tuan-tuan nak keluar daripada Ramadan ni, kita nak jadi golongan yang mana? Yang pertama, golongan yang beriman, bertakwa. Yang kedua, bersyukur. Yang ketiga, golongan yang celaka. Golongan yang celaka yang Nabi mengaminkan doa Malaikat Jibril. Binasa celakalah umat Hang yang masuk dalam Ramadan. Keluar daripada Ramadan. Gagal mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak keluar ni maklum. Nak membawa pengampunan ke? Nak bawa dosa ke? Ramadan ni kita dapat pengampunan ke? Kita dapat penambahan ke atas dosa kita dalam Ramadan ni tuan-tuan. Cepi kiak dengar benda tu. Dia kira nak ayah ya. Tak maklong? Maklong? Awak yang keras lagu Tok Kong ni macam apa? Saya tanya kan saya suruh duk keras lagu tu. Nak keluar ni nak menambah dosa ke nak dapat pengampunan? Cua habak mereka saya tengok. Tak maklong? Tolong. Ni saya panggil ni. Cuma menyut ia. Penyih. Saya bukan suruh penyih. Saya panggil. Maklong. Ambil lembut suara ini tuan-tuan. Memang kat rumah lagu tu juga. Ke batak ni patang surau ni. Yang lain rumah lain. Lembut pelik. Dengar ke diri nak. Maklong. Malu. Duk dalam surau ni. Ni nama dia mak-mak singa yang sedang tidur ni. Mak-mak singa yang sedang tidur ni. Suih tak pergi petik lagi nak terus singa tu jaga. Cuma tentang terai petik suih tu tengok. Dengan cara menikah seorang lagi. Tengoklah nak iya. Iya ke lagu mana ke? Ni nak keluar ni. Nak bawa pengampunan keluar ke? Nak bawa penambahan dosa keluar ni? Ramadan dengan tak Ramadan ni serupa yang panggil dia tengok. Bergosip. Duk bergosip sama ya. Ramadan pun sama. Luar Ramadan pun sama. Kalut. Samsul Yusuf dengan Puteri Sarah tak cari cerai dia. Kalut. Rupa dia tu hakim mahkamah syariah. Biar pergi lah maklum. Kita pada rumah tangga juga. Lagi puak tu tak cerai. Kita cerai dulu lagi. Tak ada kalut. View chain dengan Mira. Kalut. Ni daripada buat siasatan tangga mana yang dia duduk cium dua orang tu. La ilaha illallah tuan-tuan ni. Sudah-sudahlah panggil lagu tu. Hak belah ni dia tak ubah kalut. Ni belah ni. Ni hak belakang cerai. Dia prihatin terlebih. Prihatin terlebih. Ni kita nak keluar ni cuba fikir tengok. Nak jadi golongan yang bertakwa, golongan yang bersyukur, ataupun golongan yang celaka. Sebab tu petang tadi sebelum saya nak main ni, saya duduk belek-belek ada satu kitab tuan-tuan ni. Karangan daripada seorang ulama daripada Indonesia. Namanya Buya Hamka. Buya Hamka.
Saya duduk belek, duduk dalam hotel saya, duduk belek, belek, duduk baca atas nak buka puasa tak ni. Duduk belek, belek dalam kitab Tafsir Al-Azhar. Karangan daripada Buya Hamka. Apa yang dia sebut di antara golongan yang bersyukur dan golongan yang bertakwa. Yang dilahirkan daripada madrasah Ramadan. Sekolah Ramadan ni. Bila keluar, dia mengeluarkan generasi yang bertakwa. Generasi yang bersyukur. Dia kata ada lima benda yang kita kena kutip dalam Ramadan ni. Bawa keluar daripada luar Ramadan. Benda yang kita kutip dalam Ramadan, kita bawa keluar di luar Ramadan. Ada lima benda. Mau saya habak lima benda tu, saya sok lagi baru kita berhenti. Saya cuba berhenti sebelum jam 11. Paling lewat pun 11. Paling lewat saya nak balik. Mak lontar 3 hari dah tak jumpa bini. Keluar ni 3 hari lah. Tak tengok bini ni 3 hari lah. Semalam saya mangkit nak pergi sok malam. Pi kat kedai tu saya nampak negro. Nampak warna putih negro tu. Saya tengok negro tu warna putih. Nek terkejut saya. Ni kesan 3 hari tak jumpa bini. Bahaya tuan-tuan, bahaya. Tuan-tuan tak apalah dia tengok bini tuan-tuan. Saya 3 hari dah tak jumpa bini. Ha, ni baru elok sikit speaker. Jangan telur tu. Boleh tukar ke speaker ni. Dia nak pecah, tak pecah tuan-tuan. Tak apalah lepas raya ni dengar kata dia pun nak buat pengukuran kabinet baru. Saya nak lekat jadi menteri jaga harga telur, saya bagi peruntukan kat tuan-tuan. Saya bagi peruntukan speaker baru kat tuan-tuan, tuan-tuan dengan Rizal. Nak abang nak tampar tak tahu, lupa. Negro habis dah. Dah kali balik tak boleh negro tu tadi lah. Ada lima benda. Yang Buya Hamka habak benda yang kita kena buat keluar daripada Ramadan. Pi buat keluar Ramadan ni. Yang pertama maklum. Ramadan ni dia berjaya tak mendidik kita menjadi golongan yang merasakan kelazatan dalam melakukan ibadah. Hak ni yang pertama. Saya nak ulas hak ni hari ni. Lepas tu kita balik. Tuan-tuan pun faham satu benda ni menjadilah. 29. Ni malam ke 20, malam ke 30. 29, 30 malam kita beribadat dalam bulan Ramadan ni maklum. Berjaya dak Ramadan nak mencorak peribadi kita sebagai hamba Allah yang rasa lazat dalam melakukan ibadat. Ada ke tak? Kita ni kuih tua maklum oi. Maklum oi, kuih tua. Bukan kuih muda. Kita ni kuih tua. Setuju ke tak? Setuju ke tak? Saya ni berapa belas tahun dah duk main surah tuan-tuan ni. Daripada saya tak nikah, saya ingat dulu ni. Dan nikah, beda anak duk main surah tuan-tuan. Bukannya sat lama dah tuan-tuan ni. Kira duk main tiap-tiap ujung malam lah terawih ni, saya ingat berbelahkan ni dah duk main ni. Tak tahu saya rasa berbelahkan ni daripada saya tak nikah saya duk main surah tuan-tuan ni. Betul ke tak? Lah maklum umur saya 33 lah. Umur ahli syurga. Tua lah tuan-tuan ni. Muda lagi tak 33. Halah saya duk main tu. Umur 22, 21 lah 33 lah. Dulu tak pakai spek lah. Pakai spek lah maklum ni. Maklum tau cerita saya pakai spek ni. Hari tu saya pergi ceramah tuan-tuan. Masa pergi tu bawa bini saya. Balik bawa bini orang. Kita tak pakai spek. Mata tak boleh buat kuih tua dah. Maklum pun saya tengok tua dah. Ni balong-balong ni tua dah. Cuma balik saya nak tengok lagi. Buka baju tengok baju. Allah badan dia kedut balong ni. Betul tak? Tarik tengok kain belekat tengok paha. Kulit paha dengan kulit teluk ambil tak tahu hak mana satu sama-sama kedut. Tak kurma tepi paha tu dia kedut semacam dia. Kulit kurma dengan kulit paha tu. Tua dah maklum oi. Bukan muda, tua dah.
tua ni sebab saya nak tanya tuan-tuan, berapa puluh kali dah tuan-tuan masuk bertemu dengan Ramadan, tuan-tuan keluar daripada Ramadan, perangai hak dalam Ramadan dengan luar Ramadan, sebab apa berbeza? Maknanya kita ni tuan-tuan hanya rasa nikmat buat ibadat dalam bulan Ramadan sajakah? Keluar daripada Ramadan, mana dia kenikmatan dalam melakukan ibadat tu, mana dia? Tuan-tuan faham tak saya nak abang-abang ni? Faham tak Maklong? Ha Maklong? Faham ke tak? Ha faham ke angguk? Ada buat kerah lagu tu macam apa? Faham ke angguk? Saya tadi ceramah pagi tadi ni pun ada Maklong tu kata, awak ustaz tu dia panggil Maklong, saya panggil Pak Long sama. Saya kata panggil Maklong lah. Yang pertama saya rasa diri saya dengan Maklong, Maklong ni dekat. Ni macam ni. Saya duga enggak online macam mak-mak mentua saya belakang ni. Pak Long dia tak berani nak panggil kerak, kot dia main sakai tengah belakang. Mak Long, Imam Ghazali kata, di antara perkara yang Allah Ta'ala akan cabut di akhir zaman ni tuan-tuan, macam-macam lah. Benda yang Allah Ta'ala cabut di akhir zaman ni macam-macam. Macam-macam. Antara salah satu yang benda yang Allah Ta'ala cabut di akhir zaman ni, daripada diri orang yang beriman ni apa dia? Rasa kelazatan dalam melakukan ibadat. Hilang. Allah Ta'ala cabut. Lah saya nak tanya tuan-tuan, pasal apa kita rasa lazat buat ibadat dalam bulan Ramadan? Antara lazatnya tuan-tuan, kita semayang terawih, tuan-tuan tak tuang balik. Cuba luar Ramadan tengok dia buat semayang terawih ni. Lain pula terawih lah. Buatlah semayang apa pun. Sebelah rakaat. Ada tak orang nak tunggu tiap-tiap malam lagu ni? Hak semayang 3 rakaat, 4 rakaat tu pun haram, tak ada orang. Tambah nak main semayang sebelah ni. Dia main mana ni tentang Ramadan ni? Bertengkar. Hak ni nak buat 20. Hak ni nak buat 8. Sebab apa dia? Rasa sedap buat ibadat ni. Cuba kalau luar Ramadan, di mana perasaan tu? Nak suruh main maghrib 3 rakaat pun tak ada orang. Nak suruh main isya 4 rakaat pun tak ada orang. Betul ke tak? Tak ada orang. Anda tengok tadi, mayang sampai dekat dengan tiarai kaum perempuan. Saya yakin luar Ramadan, payah nak dapat kehadiran macam Ramadan ni tuan-tuan. Setuju ke tak? No, masjid pun tak ada tempat parking. Pergi lewat, parking ustaz boleh buat belah. Sungguh. Ada masjid tu dia letak dah, penceramah. Saya sampai lewat sikit, tengok-tengok kereta dia, dia buat tang tempat penceramah tu. Pengurusan masjid pun buat pengumuman ni kepada tuan kereta yang bernama pelik, dia abang-abang sila alihkan kenderaan anda kerana tempat itu dikhaskan kepada penceramah kita. Sekian dimaklumkan. Saya pun duduk tunggu lah kereta dia keluar. Keluar-keluar main dia buat tangan lagu tu. Itu puak masjid kata tak ni penceramah punya tempat pergi bagi lu. Dia kata dah zaman Nabi tak ada dah bagi lu ni tak ada. Ni mah bidah lah kan. Dah mai lewat letak jauh lah. Ni ada kata wal asri ni lah ni ya. Dia pi masjid 4 malam ya. Malam kelima dia jumpa Lailatul Qadar. Tak bidah ke mana. Semangat dia habis dah. Lah tuan-tuan pergi masjid tengok tuan-tuan. Bukan kata kereta boleh pergi tempat menceramah. Boleh main pergi tepi tu imam duk mayang ni tuan-tuan. Sebab apa dia? Lagi nak keluar Ramadan, perasaan ni hilang. Rasa kesedapan dalam melakukan ibadah ni hilang. Ini kayu pengukur kata Buya Hamka sama ada kita berjaya mendapat tarbiyah Ramadan ataupun tidak. Ni yang pertama. Halawatul ibadah ni tak ada dah dalam diri orang beriman. Akhir zaman ni Imam Ghazali kata. Kerana apa dia tuan-tuan? Yang pertama, kerana dosa kita. Dosa kita banyak. Sebab tu saya teringat kata-kata daripada Imam Ahmad Ibn Harb rahimahullah.
Bila ada orang main mengadu dekat dia, Imam Ahmad ni, orang main mengadu dekat dia. Wahai Imam Ahmad, kami ni buat ibadat tapi tak rasa lazatnya dalam melakukan ibadat. Saya yakin bukan kata waktu saja yang main mengadu dekat Imam Ahmad. Yang duduk dalam surau pada malam ni pun serupa lah. Betul tak, Malu? Quran khatam tak lagi? Khatam tak lagi? Itu habak mendidik yang nak muhung dia. Minggu lepas ada maklum tu muhung, dua hari lepas tu meninggal. Habak mendidik, maklum. Muhung lah malam ni mati raya kedua. Try tengok. Ha. Khatam apa tak? Baca apa haram tak hati? Ha. Ada orang tuan-tuan umur 30 lebih, 40 tak hati baca Quran. Tanya dia awak tapi belajar, dia kata malu. Malu apa? Nabi Muhammad tuan-tuan, ketika mana Jibril main dekat Nabi di Gua Hira, ajak ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Masa tu umur Nabi berapa? Umur Nabi berapa? Nabi pun belajar Al-Quran umur 40. Nabi kata apa dia? Ma ana biqari, aku tak boleh baca. Aku tak hati baca. Umur Nabi 40. Tu pun Nabi belajar. Nabi tak malu lagu kita. Kita ni benda tak bentuk malu, malu. Benda tak bentuk malu, malu. Benda tak bentuk malu, dia tak malu. Ni kata hanya ni mangsa tak hati malu. Apa dia yang tak patut malu? Macam ni, tak kerti baca Quran, pilih belajar. Benda tak patut malu. Mai jumpa ni tu imam kita ustaz, saya nak belajar Quran. Tahun depan saya nak jadi imam dia ustaz. Tak, tahun depan saya jadi imam. Ajar. Oh, kemah Pak Long. Ha, setahun ni saya nak mengaji. Mula. Malu lah. Tak bodoh sungguh. Tak malu. Tak reti baca Quran malu. Tak reti cakap orang putih. Tak reti baca Quran tak malu. Tak reti cakap orang putih malu. Hak ni pelik. Tak reti baca Quran tak malu. Ni ni, tuan-tuan tunggu ni. Haduk balik kampung ni. Tuan-tuan dengar. Ni. Geli telinga dia dengar cakap orang putih kat dalam kampung. Ni geli telinga. Hey Danish, don't run, umur. Come to eat. Baca Fatihah, warin makbuh. Pang lagi, hilang. Come to eat, don't run. Terus baca Fatihah, warin makbuh. Baca tengok Fatihah, warin makbuh. Pang, buh biji, warin makbuh. Ni tak dengar, ni ada belagak daripada cakap kampung Allah. Duk mana ni? Kubang Semeng. Tuan-tuan. Duk balik buat belagak kot belakang kot tiang. Duk Kubang Semeng. Hancur habak betul-betul Kubang Semang. Kubang Semeng. Come to eat. Boh, penampak penuh muka tu hilang. Tuan-tuan, duk bertam jangan duk buat belagak lagu tu. Nampak lorna jangan duk buat cakap orang putih. Saya sumpah mati pucuk tengok lah balik kot tiang buat cakap orang putih. Duk buat belagak tengok. Tak boleh cakap orang putih malu. Tak boleh baca Quran, tak malu. Ha? Pi sekolah anak nak isi borang. Cikgu bagi borang dalam bahasa orang putih. Dia tak faham. Tak isi kat sekolah. Malu. Takut cikgu tahu dia tak hati baca orang putih. Buat balik mai rumah isi dengan laki dia. Buat isi dia. Ah, tak apa, saya nak balik isi dengan my husband lah. Nah bagi dia, restu dia kan, saya sebagai wife dia, restu dia, padahal tak hati nak baca. Balik duk main duk isi, ikut bertam. Laki pun bodoh sama ni dengan dia juga, tak orang putih ni. Tu yang saya cerita dulu ni. Ada mak dengan pak ni tak hati orang putih, nak isi borang buku tank anak. Nak ambil buku tank, cuti sekolah itu ni. Duk isi laki bini, bini duk isi, laki duk tamin tu, dia tak got down. Bini pun duk baca tu. N-A-M-E. Name. Dia pun pergi baca. Name. Name. Oh, nama. Dia kata kat anak dia, Cikgu Hang ni orang Perak ke? Ha, mak, orang Parit. Oh, patut dia tulis name. Buh nama.
address. Apa dia ni? Adreh. Adreh. Lagi dia ni tak okok bang ni tu rumah. Okok dun. Ni apa dia bang Adreh ni? Tu hak dari JKK tu hang tinggal tu lah esok aku busy rumah dia. Lelaki dia confident jebak bodoh. Ha ya. Mai petak nombor 3 set. S E X set. Set tu jantina lelaki ke perempuan? Dia baca-baca set. Hai cikgu hang ni. Sampai benda lagu ni pun dia nak tahu ke? Anak dia kata kena isi mak, mau tak isi tak dapat buku. Aku nak tulis apa ni? Dia pun tanya lelaki dia, abang, ni set ni nak tulis apa? Lelaki dia kata, hang tulis lah seminggu dua kali. Hang tulis, hang tulis seminggu dua kali. Serah masa depan. Tak reti orang putih malu. Tak reti baca Quran tak malu. Maklum. Mana sedap baca Quran dengan baca WhatsApp? Abang tu deh. Hello? Apa dia buat muka cengeng ingat saya takut lah. Duk jegir-jegir ingat saya takut. Mana sedap baca Quran dengan baca WhatsApp? Cik abang betul-betul. Cik WhatsApp lah sedap. Mana sedap semayang dengan tinggal semayang? Tinggal semayang lah sedap. Tuan-tuan ingat senang nak semayang lepas rokaat tu tuan-tuan. Mereka ada iman dengan takwa. Pakai tak semayang lah. Ni Ramadan ni puasa. Kalau tak ada makanan iman. Kalau tak ada makanan takwa. Pakai tak puasa dah. Setuju ke tak? Setuju ke tak? Ya senang nak puasa maklum. Saya abang betul. Masa saya baca kitab jumpa dan kitab tu dia kata. Puasa bulan Ramadan sunat muakkad. Saya tinggal cerah dah. Sebab takat lah dia jumpa kata dia wajib. Maklum. Imam Ahmad bila ada orang main mengadu kepada dia. Wahai Imam. Kami ni masalah buat ibadat tak rasa sedap. Apa jawapan Imam Ahmad? Imam Ahmad kata, Abadtullah khamsi nasana. Aku ni nak beritahu dekat hampa, dah beribadat kepada Allah 50 tahun. Fama wajadtu halawatal ibadah. Selama 50 tahun aku beribadah kepada Allah, aku tak rasa yang kata ibadat tu sedap. Tak rasa yang kata ibadat tu manis. Kelazatan dalam melakukan ibadah, aku tak dapat. Lama mana dia beribadat? 50 tahun. Dia tak dapat pun. Yang kata kelazatan dalam melakukan ibadah, dia tak dapat. Hatta taraktu thalasata asyia. Sehingga dia meninggalkan 3 perkara dalam hidup dia. Saya nak abang. Kalau keluar daripada Ramadan, tak dapat rasa kelazatan dalam melakukan ibadah. Tolong tinggal 3 benda ni. Boleh ke tak? Boleh ke tak? Ingat pergi lagu tu lah. Saya duduk tulis. Dah buku apa pun haram tak bawa. 2 biji peluru, 1 piston. Nak tu ya, Mak. Dah tahu dah kata nak. Dah terkirah. Latur-latur tak nak tinggal. Peng atas tak nak bawa. Ini pun masalah juga. Daripada dulu sampai kelah. Pak Long, 3 benda ni. Balik lagi, Pak Long tak main. Dia tanya, abang, boleh? Dia tak main baru main period petang tadi. Malam ni dia tak main lah, mayang. Balik, abang. Wabah benda? Wabah benda? 3 benda. Yang pertama dia kata pada dia, taraktu halawata dunia. Taraktu ridhan nas. Hatta qadartu an atakallama bil haq. Ni yang pertama Imam Ahmad tinggal dalam hidup dia. Nak dapat rasa sedap buat ibadat, kena tinggal benda ni. Apa dia ustaz yang kena tinggal? Yang pertama tinggallah dalam hidup ni maklum oi, duk mencari redha manusia kepada mencari redha Allah. Ni yang pertama. Tinggal tuan-tuan. Dalam hidup kita lah ni tuan-tuan. Cuba abang mai. Tuan-tuan nak cari redha Allah ke redha manusia? Cuba abang mai kata ya. Redha Allah ustaz. Pembohong.
Sebab apa ustaz kata kami pembohong? Kalau manusia kecam hang, hang tak buat dah. Betul ke tak? La ni biar Allah Ta'ala kecam tak apa. Asalkan jangan netizen kecam. Ni reda Allah apa yang tuan-tuan cari ni? Dalam hidup ni biar orang nak kata apa tuan-tuan? Orang. Tuan-tuan buat baik pun dia kata. Tambah tuan-tuan tak buat baik. Lagi dia kata. Sebab tu saya nak abak ni kat tuan-tuan. Saya tak nak herak dah orang nak kata abak. Apa orang tak nak kata kat saya tuan-tuan? Ada aku kisah? Tak ada? Tambah duk keling dengan puak-puak penyokong Wahabi sehari dua ni. Apa dia tak kata kat saya? Kata. Ada saya koyak? No. Tuan-tuan tengok ada saya. Tarak lah. Saya ingat aku siapa? Sajak pun kental tambah aku. Kadang-kadang ada orang nak main, dia salam dengan saya, dia peluk saya. Saya hargailah tuan-tuan benda tu. Dia kata, ustaz, kami doa ustaz kuat. Saya kata, tak ada masalah. Semalam saya pergi ceramah semalam, tazkirah. Ada dua tiga orang nak main salam peluk. Kami doakan ustaz kuat. Saya pergi dekat uptown semalam. Pak Long tu, dia skema sikit. Assalamualaikum, Datuk. Saya doakan agar Datuk kuat. InsyaAllah, tak ada masalah apa. Orang tanya saya, ustaz, kami tengok puak-puak penyokong Wahabi ni kata macam-macam ke ustaz? Ustaz steady ya. Saya kata, nak layan apa? Saya habak dah. Nak jadi penyokong Wahabi ni, syarat dia dua. Yang pertama bodoh, yang kedua pekak. Dah saya tahu mereka tu bodoh dengan pekak, saya nak layan buat apa? Nak pergi kerak video saya, ustaz mulut jahat, lucah. Dia pun ingat saya koyak tak koyak. Geng kot dia cik oi. Tok tentang cik kot dia. Hak duduk di kot dia semua darah-darah pahlawan negara. Ha. Yang paling banyak di kot dia hang ketum. Cukup banyak tuan-tuan. Tak nak kira. Darah-darah pahlawan. Duduk di kot dia. Tarah nak heran dah tuan-tuan yang kata. Saya ni nak abang kat tuan-tuan. Kalau takat nak ajak saya berkelain, dia tak heran benda ni. Memang saya mau. Betul bak nak ajak berkelain, jangan ada ajak saya mau. Yang ni pun dia derah. Eh? Aku derah, dia lagi derah. Lebih dia ceramah kat Palestin lagi tuan-tuan. Ni bertam kat Palestin ni. Tak, oh, hey. Nak habis dah terkira kamera cucuh mesti siang tu. 15 minit lagi tunggu tak? Eh, tak putih kukung-kung-kung-kung. Saya mau tegak orang nak jawab kelain, saya tak heran tuan-tuan. Saya mau. Jangan duk main buah bawah lah. Main duk buat lembut. Allah Ustaz, InsyaAllah. Rindunya tak ahad tu saya habis. Ahad tu duit pecah dalam bukit mencerah kalau boleh tu. Jangan duk main buah tu lah. Mau tegak nak kelain tuan-tuan ni, saya tak lari dia bang tu. Jangan duk gempak, tobat saya tak lari lah. Sebab apa saya tak lari? Sebab saya tak nak lari. Mau saya lari pun orang dapat dia kan? Lari apa pada tunggu tambah? Maklum saya dengar tak cerita orang pokok sini tak apa dah? Ada. Allah ya rahm, Ustaz Fadil Not cerita dulu ni. Dalam tempat ceramah dia. Orang buka sana tak puasa. Game jabat agama pergi tangkap mereka. Buka-buka kedai tu tak puasa sekedai. Game jabat agama kata ni kami jabat agama perum lari. Pak Long tu yang steady tak lari. Dia duduk tak meja tu dia makan. Bagi pop jabat agama ni heran. Pak Long, kami orang jabat agama. Hah, peduli apa? Cincin penuh ni Pak Long ni. Orang tua tu cincin penuh hak tadi kepak jari ni. Batu cincin tak boleh kepak jari ni. Dia nak heran. Dia berkata, Pak Long. Baik lari, lagi kami tanggap. Nak lari. Tengok kaki ya. Dia makan. 4 kali. Dia pun duduk suruh lari, dia tak mau lari. Tengok kaki. Dia pun selak-selak meja, kaki tak ada. Dua-dua bodoh. Memang dia tak lari, tuan-tuan. Aku nak lari apa? Aku main kedai ni, borong-borong.
Aku boleh duduk tak meja di orang bawah. Dia boleh buat dia lari, tak buat aku lari. Takkan duduk tak ni, buat dia tegak-tegak. So dia kata nak lari pun tengok kaki lah. Tak orang kunci mana, kena kerak duduk. Tuan-tuan, orang kata ustaz, kami kadang-kadang tengok ustaz ceramah ni. Ustaz kata terjah-terjah. Tuan-tuan, saya nak abang satu benda yang kat tuan-tuan. Tuan-tuan tak tahu apa yang saya alami. Tuan-tuan tak tahu apa yang saya berhadapan. Apa masalah saya hadapi? Apa masalah saya berhadapan? Raini saja tuan-tuan, apa puak-puak ni tak buat? Puak ni tuan-tuan jahat. Dulu si ada abang kata dia jahat, orang tak percaya. Lah baru orang nampak jahat. Puak mana ustaz? Faham ambil lah. Ni bukan ada kaitan dengan politik. Dia kata, saya kata orang politik pula. Saya dah tobat dah daripada politik. Saya tak hati dah nak cakap politik dengan sebab tak tahu nak jadi kot mana. Kita kata kot tu dia jadi kot ni. Halah tadi duduk bambik tahu buat politik, kita buat tahu ni. Sebab tu dalam hidup ni maklum cakap benda betul ya. Jangan takut. Bercakap benda betul. Walaupun benda tu orang tak suka. Eh tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan, kebenaran ni orang suka ke tak? Orang suka tak kebenaran? Ha, awak tuan-tuan tak jawab. Orang suka tak kebenaran ni, Pak Long? Suka. Bila yang mereka suka kebenaran tu? Bila mana kebenaran tu selari dengan kehendak diri mereka. Faham? Bila mana kebenaran tu bercanggah dengan kehendak mereka, mereka akan menentang dan menolak kebenaran. Contoh. Menutup aurat ni wajib ke tak? Wajib tak? Kalau saya kata laki dan perempuan wajib menutup aurat, kebenaran ataupun tidak? Betul ataupun tak? Betul? Setuju maklum? Setuju maklum? Tiba-tiba hari raya tuan-tuan, bini dengan anak tuan-tuan pakai baju ketat. Ustaz main tegak, minta maaf haji lah. Saya tengok bini haji itu hajah tu tak patut kot dia pakai macam tu no. Ish, tengok Allah. Dengan dada ketat, pungkok ketat sama naik dengan anak. Ish, minta maaf dia. Tolong perbetul ya. Masa tu dia boleh terima tak kebenaran tu? Dia kata ustaz, yang ustaz lebih tengok macam apa? Dia boleh kata lebih yang ustaz lebih tengok macam apa? Tak, dia nampak macam mana, dah dia lintas depan saya. Tak lah, jaga pandangan mata lah. Dia boleh kata aku tu, jaga lah pandangan mata ustaz. Ghattu absarakum. Wah, keluar pula dah hadis main kat kita. Padahal kita tegur tu benda betul ke tak? Benda betul ke tak? Benda betul. Ni nak abang kata nak bawa kebenaran di akhir zaman. Bukan senang, tuan-tuan. Bukan senang. Sebab tu Imam Ahmad kata, apa dia? Imam Ahmad kata, cari redha Allah. Mampuih pilah orang suka ke tak? Tuan-tuan nak cari orang suka kat tuan-tuan ni, tobat tak ada tuan-tuan ni, maklong. Dalam hidup kita ni maklong, ada orang dia suka dekat kita, ada orang dia tak suka dekat kita. Lemrah lah maklong. Nak cari orang suka atas semua mampuih maklong. Tuan-tuan cuba habak kat saya. Apa benda yang orang setuju semua tuan-tuan? Tuan-tuan cuba habak main kat saya. Saya ceramah ni, mau saya duduk dengar cakap orang, pakai tak ceramah dah. Orang nak kata apa, orang kata. Orang bukan tahu apa yang saya hadap. Orang bukan tahu apa yang saya lalui. Tuan-tuan, fitnah kepada saya bukan orang tahu. Aib saya tuan-tuan bukan tuan-tuan tahu. Saya tak ada nak cerita dedah kepada orang. Tapi bagi saya mudah, kalau inilah harga yang saya kena bayar demi mempertahankan agama, khususnya ahlu sunnah wal jamaah, saya terpaksa bayar. Saya berjuang bukan kerana politik, tuan-tuan. Saya bukan orang politik nak jadi YB. Tuan-tuan tak kelepak.
Nak jadi menteri tak kelapak. Kalau saya nak jadi ahli parlimen, saya jadi lama dah. Baru ni pun 3-4 parti offer. Saya tak kelapak. Bukan dekat tak mau, tak kelapak. Boleh faham tak beza tak mau dengan tak kelapak? My offer. Kalau menang, ni dia kursi-kursi ni pilih. Timbalan menteri ke menteri. Saya jawab mudah. Saya tak kelapak. Nak buat apa jadi orang politik, maklum eh? Siang malam kena maki orang. Saya tak kelapak. Bagilah orang yang mau. Saya tak kelapak. Tu ustaz nak jadi apa? Jadi berjalan senang. Hidup saya ni mudah ya tuan-tuan ni. Yang pertama yang saya nak bela agama. Yang kedua yang saya nak pertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Demi Islam dan Ahlus Sunnah. Orang nak maki, orang nak boikot, orang nak fitnah. Silakan. Saya tahu apa yang saya buat ni benda betul. Allah Ta'ala jaga saya. Sebab tu apa nak kerat video ke, apa nak maki. Allah maklumi, mangli lah. Tiap-tiap tahun kena. Tuan-tuan kalau perasan, saya ni memang tiap-tiap tahun saya kena. Tahun ni kena bulan Ramadan. Tahun lepas kena malam raya. Tahun depan tak tahu apa dia pula. Duk tunggulah apa bala pula lah nak datang. Sadik sigaraga. Kena maklum. Tahun sebelum tu rela. Tahun sebelum tu jari tengah. Biasa. Tak rak saya nak heran lah tuan-tuan ni. Tak rak lah. Sebab apa yang serang saya puak tu. Yang duk hentam saya puak tu. Tuan-tuan, yang tamanya tuan-tuan. Awak, lepas ingat benda yang lepas buat ni. Allah Ta'ala tak nampak ke tuan-tuan? Rakib dan atik tak catik ke? Lama mana maklum? Saya pergi tuntut di akhirat. Saya takkan maaf di dunia ni. Saya akan tuntut di akhirat. Sebab saya pahala tak banyak. Bukan lepas tak baca hadis sahih. Yang menceritakan benda tu. Apa nak kata? Mau tentang netizen Malaysia ni, dia nak maki lama mana, maklum? Maklum, lama mana? Saya nak tanya tentang satu isu di Malaysia ni paling lama netizen duk hentam lama mana? Ada 2 tahun? Ada 2 tahun? Ada 2 bulan? Paling lama 2 minggu. Tahanlah sejak 2 minggu tu. Sebab nak cari redha Allah ni bukan harga yang mudah. Bukan harga yang murah. Understand? Jangan duk sembang ya. Saya mencari redha Allah. Cik! Orang komen sikit, koyak. Baru pegang jawatan AJK Masjid, AJK Surau. Apa yang dia cadang, orang tak tuju, koyak. Tuan-tuan, relax, sabar. Tanda kata kita ni mampu mencapai redha Allah ni lagu mana? Kata Imam Ahmad, hatta qadartu an atakallama bil haq, sehingga aku merasakan aku ada kekuatan untuk bicara benda yang benar. Qulil haq walau kana murrah. Bercakap benar walaupun pahit. Saya nak bagi contoh dekat tuan-tuan. Senang. Saya ni penceramah tuan-tuan. Saya penceramah. Saya punya ceramah ni style saya. Lagi ramai lagi saya seronok. Kalau pergi ceramah ada 18 ribu orang. Woi lagi seronok. Berbanding dengan ceramah ada 8 orang. Saya biasa ceramah depan puluhan ribu orang. Saya biasa ceramah depan seorang ya. Saya anak murid seorang depan dia. Saya mengajak 2 tahun maklum tiap-tiap minggu. Saya tak tuang. Tentang jaya. Tentang jaya. Saya kan nak mohon tentang saya ustaz. Saya biasa berceramah depan puluhan ribu orang. Dan saya biasa ceramah depan saya seorang. Seorang.
Siapa dia Ustaz? Di mana Ustaz? Di Konti Radio. Saya masuk mengajak lah radio, depan saya DJ seorang lah. Itu anak murid saya. 2 tahun maklum. Saya mengajak 2 tahun. Nak abang tak tuan-tuan apa dia? Lagi ramai, lagi saya seronok. Saya boleh cakap di depan maklum ni ada berapa orang ni. Ni maklum. Orang perempuan je malam ni saya ingat 20 ribu orang dah ni. Ramai ni. Saya tak heran maklum ni. Saya sapu semacam ya. Tapi maklum, saya tak boleh nak berceramah depan bini saya seorang. Panggil dia main tak depan, saya ceramah. Tak boleh. Tak pergi dia kata, sembang apa? Dia buat lagu tu habis saya. Tentang. Habis. Sebab tu saya pergi ceramah, saya tak nak bawa bini saya. Tak pergi dia ada ceramah, dia tengok saya. Dia buat lagu tu, habis akal. Tuan-tuan senang, mohon, mempercaya. Ni bini saya ada depan bayar. Anda ingat senang? Ha. Saya nak tanya apa dia tak tuan-tuan? Tuan-tuan boleh bercakap ni tuan-tuan yang duduk depan saya ni. Ada ustaz sekolah, ada cikgu sekolah. Ada ke tak? Anak murid ramai mana? Mailah! Pensyarak? Mailah! Hang ada PhD ke? Hang ada master? Mai! Kita boleh cakap. Tapi ambil bini kita seorang tak depan, kita bercakap dengan dia. Tak boleh. Oh. Tak boleh. Saya biasa sembang dengan beberapa orang bekas pimpinan negara. Lepa bekas pimpinan besar-besar. Saya tanya betul tak Tuan Seri? Dia gelak. Betul tak? Lebih baik urus negara lebih senang pada nak urus bini seorang. Dia kata. Jaga 32 juta rakyat Malaysia. Tak seteruk lagu nak jaga hak seorang di rumah. Ho! Serupa hak rumah saya pun serupa. Sebab tu kita pun ada semangat tu lah. Tapi hak bini ramai ni saya heran dia boleh buat kat mana. Bukan senang maklum weh. Nak cakap benda-benda. Maklum. Cari redha Allah. Nak dapat kesedapan dalam melakukan ibadat. Yang pertama kena cari apa dia tuan-tuan? Keredhaan Allah. Maklum. Hak kita buat dalam bulan Ramadan maklum kita puasa. Siapa tahu kita puasa ke tak? Saya nak tanya tuan-tuan. Ha? Maklum tak puasa orang tahu kata maklum tak puasa. Jangan duduk pergi darah makan depan anak-anak. Sakit jiwa. Dia tak makan depan anak. Dia malu dia pelari nasi masuk makan dalam bilik. Laki dia duduk tengok. Aduh. Rupa bini saya makan. Sedap ikan kasam dia. Mana? Allah. 2.5 ni. Allah. Ha, sabarlah bang. Dah jadi orang jantan nampak lagu mana redha lah Allah. Tengok ayah dia minum maklum TS cincang. Allah. 2.45 ni. Lah lah baru sejuk sikit tak hidup ni hujan. Awal tu dia panas tuan-tuan. Balipa kata apa 40 darjah Celsius dijangka kan. Allah Ta'ala pelihara. Bertam hujan tak bertam? Hujan lah. Ini hujan lah. Ah, itu ni. Allah Pakloh dia panas betak tahu. Hak sebelum Ramadan tu ada Pakloh tu kata lah naik isap rokok senang. Naik motor tak rokok kat mulut pulas minyak bagi laju menyala rokok dia kata ustaz. Pakloh tu kata. Dia nak habaq kata panas tu. Balik kerja dia kata tak rokok kat mulut pulas motor bagi laju menyala. Kata kemutnya. Oi Pak Long, jaga. Masa tu. Tu yang saya duk pesan tu. Yang tengah-tengah hari. Masa apa nak kencin apa tu. Baik ayak tu buka. Biar ayak tu keluar dulu. Sampai sejuk baru jurih Pak Long. Jangan duk pergi buka jurih. Kau telur kita masak 3 suku Pak Long. Ha. Tentang balik nak kencin. Tak boleh kencin. Duk terang dia tak mahu keluar. Seminggu nak kencin. Tak boleh kencin. Pipi doktor scan-scan tengok belah kanan tu baru masak dah. Nak pergi ambil mana Pak Long telur baru saya habak dia. Dia tengok Pak Long. Orang bila dia pergi derma organ, hati dia derma. Jantung dia derma. Telur dia tak derma. Oh, tuan-tuan, dia tak buruk. Telur dia nak balik, dia kata. Saya bini dia kata dia tak puasa. Allah. Sakit jiwa.
Tengok dia duduk minum teh air cincau. Dia telang gok ni masuk ni. Gok. Gok Allah. Habis dia makan dan dia kata sedap bang. Alhamdulillah. Siapa tahu maklum kalau tak pergi makan depan orang? Tak tahu. Betul tak? Puasa tu nak mengajar kita supaya menjadi golongan yang mencari redha Allah. Kita puasa ni kita nak abak dengan siapa tuan-tuan? Kalau kita puasa betul-betul, kita nak abak dengan siapa? Ya Allah, ni aku puasa betul-betul. Kamu pun kata, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Benda tu kita buat untuk Allah. Allah saja tahu lagu mana dia nak balas kepada kita. Betul ke tak? Betul ke tak? Tuhan saja tahu nak balas lagu mana. Sebab tu dalam hidup maklum, cari redha. Cari redha Allah. Tu yang pertama. Faham ke tak? Ha, cukup dekat tu. Ke sebelah. Jadi ya. Tuan-tuan nak terus saya cakap sampai pukul berapa? Mampus ya. Bayar setengah jam ni saya cakap kat sejam ni tuan-tuan tak? Extra ni. Saya cukup syok tazkirah Ramadan. Cakap pendek, payment full. Cukup syok. Kita tak minta. Bagi ambil, tak bagi tunggu. Senang ya prinsip hidup. Jadi cukup lah maklong nak. Nak raya dah maklong kan. Nak balik. Tuan-tuan ni makan raya ni kan balik rumah. Nampak? Balik-balik lah malam ni ke esok. Balik hari ni ke esok no. Baliklah no. Menggembirakan mak ayah satu ibadat. Menggembirakan mak ayah satu ibadat. Baliklah tuan-tuan ni. Jangan duk kira duit kupang. Balik. Jalan elok-elok. Niat ya Allah ni aku nak balik ni. Tujuannya apa dia? Nak menggembirakan hati ibu dan hati ayahku. Bismillah. Jalan elok-elok. Setiap perjalanan kita dinilai ibadat oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Tentu jadilah. Kalau ikut nak cakap ni banyak benda lagi nak cakap tapi mengikut kadar masa dan keadaan tak ya. Saya minggu lepas ada saya tazkirah lepas insya-Allah apa lepas tarawih lagu ni. Telajak maklum eh. Sedak-sedak sok. Malam ni saya tak mau benda tu berulang di sinilah. Baik-baik saya berhenti dulu. InsyaAllah. Tanya umat murah rezeki. Ramadan tahun depan. Jumpa lagi. Lah halal lah. Lah halal lah. Jangan duk tanya tahu dia apa. Saya boleh saman tuan-tuan ni. Tuan-tuan bagi saya terentak hati saya saman kan. Tak duk tanya tahu dia saya apa. Jangan. Halal lah. Mula-mula saya ceramah di Pulau Pinang dulu ni. Makruh. Tahu dia tak ada tapi orang tak kacau. Apa tu? Terlibat dengan politik apa sah, jadi haram. Alah, alah, alah. Jangan ada tanya apa. Jangan ada tanya apa. Saya sendiri tengok nama ada tak ada senarai tu. Jangan ada tanya. Dulu saya kata siapa yang duk tikai tauliah saya doa mati bucuk. Dulu. Lah tak, saya saman. Saya lah ni kerana nak pergi mahkamah ya, apa pun. Alah ni mula duk belajar nak naik mahkamah dah. Lepas ni tuan-tuan sentuh mahkamah. Jangan duk kacau. Tahun ni saja saya dah ada tahu dia 7 buah negeri. Jangan duk kacau saya. Saya nak pergi ambil satu Malaysia kecuali satu tu. Tuan-tuan yang buat tafsiran saya tak kata apa. Tuan-tuan duk gelak tu tuan-tuan tak tahu lah tafsiran tuan-tuan lagu mana. Dan tuan-tuan jangan duk kata benda yang saya tak kata tuan-tuan. Nah, maklum nak? Cukup lah tekat tu maklum eh. Nanti kita main lain lah. Mau panjang umur. Kita jumpa lagi lah. Bukan saya maklum tu. Saya panjang lagi insyaAllah. Baru ni saya mimpi ada satu orang tua tu mehabak kata saya. Dia kata ustaz boleh hidup sama tua macam Dr. Mahathir. Dia habak kata saya. Mana umat saya boleh pergi kat 100 lah kan. Ni maklum ni. Dia tengok muka aku tak ada dah. 4 orang tu depan ni tak tahu lah mana satu ni. Selalunya maklum yang saya tekan ni betul maklum ni. Antara yang tanda-tanda mati ni, tuan-tuan tengoklah. Kalau tuan-tuan ada tanda-tanda ni, makna 2 minggu lepas tu tak ada dah. Yang pertama, suka lena waktu saya mengajar. Itu di antara tanda yang pertama. Ustaz lain mengajar, nak lena-lena. Saya jangan. Banyak dah, maklum. Aduk lena time saya mengajar, 2 minggu lepas tu, piam.
Yang kedua, ini duk kata kat saya kot belakang. Dia kata kot belakang, tak lama kat tu pun. Saya doa pergi mati cepat. Dan insyaAllah maklum, selamat menyambut Aidilfitri. Maaf zahir batin kalau ada salah dan silap. Tuan-tuan, sambutlah lebaran ni dengan sebaik mungkin. Baliklah. Suka saya nasihat. Tuan-tuan yang ada mak dan ayah, lusa pagi lebaran, salam dengan mak dan ayah. Cium tangan, cium pipi dan jangan lupa cium dai. Yang ni yang ulama' suruh, cium dai mak dan ayah pagi raya. Hari raya. Hak mak dan ayah mesti ada. Mak dan ayah tak ada, ada anak-anak, suruh anak-anak buat kat kita. Ajak anak-anak, besar-besar ni pun ajak. Suruh cium dai kita. Maklum, salam dengan laki, cium dai laki. Allah malu. Tak malu apa dai laki maklum. Yang malu kalau pin cium dai laki orang. Ada baru malu. Ni dai laki ni cium lah. Malu, malu. Tak benda tak betul malu. Maklum mencium dai bini. Bini kita dengan cium bini orang. Nak balik buat maklum lah. Mak dengan ayah dah tak ada. Pilah ziarah pusara mereka. Tak ada nak berdosa, tak ada nak haram ya tuan-tuan, pilah. Tuan-tuan nak balik bukannya senang. Tambah duduk ni, duduk di perantauan, nak balik ke kampung. Pilah ziarah kubur mak ayah. Tuan-tuan ni, hak jenis duduk jauh lah, hak jenis duduk. Kubur mak dengan pak duduk sekampung, hak tuan ni nak pergi kat pergi raya, buat apa, pilah hari-hari lain. Ni dia pun buat perempuan dia duduk luar. Kandut dia. Pagi raya duk bawa jak buah ayak nak main jurih kubur pak dia. Dia ingat kubur pak dia betul hubi kot, dia kerja jurih. Tak salah nak jurih. Jurih lah. Ni tak ada ayak dia tak pergi kubur pak dia. Dia pergi dah kubur dia kena balik. Tanya dia awak tapi ayak tak bawa. Allah. Hampir lah. Tak nak jurih. Ada jurih. Tak ada tak payahlah jurih. Ada yang saya duk marah. Dia buat kubur kubur pak dia tu betul hubi. Jurih tu nak bagi tanah kejap. Rumput atas tu hidung. Eh tak. Ni kubur pak hang lalang sama tinggi dengan pokok-pokok limah nak jurih apa lagi. Dia duduk. Ustaz, ya. Kami orang perempuan ni, ustaz period. Pagi raya tu nak apa nama. Pagi tu kami period. Ni saya baru main ustaz, ya. Boleh tak saya nak pergi kubur? Pergi, tak ada masalah. Muho, hantu ju'on makik kot dalam kubur, main duit isap darah, muho. Hantu ju'on main mana? Kepercayaan karut-ngarut, pi. Mana nak? Ziarah, pi lah. Baca Yasin. Ni saya nak bak, nak pi kubur, baca lah Yasin. Bawa surah Yasin duduk dah lama sikit. Buatlah tahlil sikit kat arwah mak pak kita, doa. Tak payah duk dengar lah puak-puak tu, bida'ah, nak pi kat lepa lah. Hampa tak mau buat, sudah kami nak buat. Bukan nak masuk neraka kerana baca Yasin kat kubur. Bodoh, sungguhlah cara pemikiran. Buat, buat tentang buat. InsyaAllah, mudah-mudahan barakah hari raya ni. InsyaAllah. Jadi saya rasa cukup sekali itu dulu tuan-tuan. Mohon maaf kalau ada salah dan silap. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Sepanjang tazkirah saya ni tuan-tuan. InsyaAllah. Panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa lagi pada pertemuan yang akan datang. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi sebelum saya nak tangguh ni tuan-tuan, ada tiga benda yang saya nak umumkan ada di luar sana. Yang pertamanya, sebagai malam terakhir tazkirah dan malam terakhir saya duk cari sumbangan untuk bantu kepada seorang kakak ni tuan-tuan. Saya ni maklum ada seorang anak murid, umur dia 50-an dah kak ni. Dia ni, Allah Ta'ala uji dia lepas ujian-ujian. Lepas ujian-ujian. Ujian dia macam mana Ustaz? Kak ni, dia ada mak dengan ayah. Dan dia ni dua beradik. Dia dengan abang dia. Dua beradik lepas ya? Dia, abang dia. Lepas ada dua mak dengan ayah. Mak dengan ayah ni pula tuan-tuan. Dua-dua terlantar atas katil. Pak dia kanser. Tahap 4. Duduk terlantar atas katil. Mak dia stroke. Dia ada dua. Kak ni dia duduk di Jitra. Mak pak dia duduk di belah. Apa nama tu dah jalan nak pergi Parit Muntak saya. Tak bisa sampai lagi rumah mereka tu. Dua.
Dia ada duduk dengan abang dia, duduk gilak jaga abang dia, jaga abang dia, duduk dekat rumah pak dia tu dalam satu kampung. Bila duduk terlantar ni, 4 bulan lepas abang dia meninggal dunia. Tinggal dia seorang. Dia tak ada kerja, anak 5 orang, hidup bergantung dekat suami. Suami pun kerja kot dalam kampung kan, mesin rumput, meracun, kutu ya kerja lelaki dia. Dia jagalah pak dia dengan mak dia. Lepas duduk di Jetera, dia balik duduk sana. Sebulan setengah lepas abang dia meninggal, pak dia pula meninggal dunia. Tinggal dia dengan mak dia. 3 minggu lepas, abang dia pula meninggal dunia. Abang lelaki dia meninggal dunia. Hak dia duduk gantung hidup tu, lelaki dia meninggal dunia. Anak 5 orang. Hak paling kecil tadika. Hak sulung tiga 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 empat. Kerja tak ada, mak terlantar. Anak-anak orang balik pergi sana. Tuan-tuan bayangkan keadaan dia tuan-tuan. Mak sakit, adik-beradik tak ada dah, tinggal dia anak tunggal. Anak 5 orang, kerja tak ada, suami meninggal. Yang saya tahu lek baru ni, 2 orang anak dia ni tak pergi mengaji sebab tak biar yuran sekolah. Seorang tahfiz, seorang sekolah agama. Saya telefon pihak sekolah, suruh lepas mengaji. Saya akan pergi settle lepas raya. Jadi saya ni Ramadan ni tuan-tuan, saya duk cari sikit lah. Saya nak tolong dia. Jadi malam ni kalau tuan-tuan nak tolong dia, tuan-tuan keluar daripada surau ni. Tuan-tuan tengok ada tabung besi, dia tulis tu tabung pendidikan dan kebajikan. Yayasan Ariadah, tuan-tuan bubuh lah duit dalam tu. Banyak mana tuan-tuan nak bubuh. Tuan-tuan nak? Saya bukan nak ugut lah tuan-tuan ni, cerita pengalaman. Banyak orang dah duduk lintas kat depan tabung tu, duit ada. Dia buat tak tahu ya. 2 hari lepas tu jalan. Ni bukan nak ugut, cerita pengalaman. Agar benda tu tak berulang dekat tuan-tuan. Itu tujuan saya. Tuan-tuan nak cuba try tengok malam ni. Tengok ayah kedua nak ada ke tak ada dah. Tengok. Tu yang pertama. Yang kedua dekat luar sana tuan-tuan, dekat pintu masuk tu, saya dah bawa wakaf. Resit wakaf. Tuan-tuan, bulan Ramadan ni saya duk cari sikit dana untuk saya nak repair surau pondok hutan palas hak arwah Tok Wan saya dulu ni. 76 tahun dah pondok tu tuan-tuan duk ada di atas muka bumi Malaysia ni, di negeri Kedah. Tok Wan saya buat, dia tinggal kat ayah saya. Ayah saya baru ni dia panggil saya, dia kata surau dengan pondok orang tua-tua ni hang tolong jagalah. Dia kata aku tak larat dah nak jaga. Surau kami ni dhaif sangat-sangat dah, dibina pada tahun 98 oleh Tan Sri Syed Mukhtar Al-Bukhari. Yang direkomen oleh Datuk Dr. Harundin. Surau 2 tingkat. Hak tingkat atas ni haram, tak boleh guna langsung dah. Rosak teruk. Atap tunggu hari nak terjun atas kepala. Guna hak bawah. Hak bawah ni pun dhaif. Tak sangat-sangat maklum ni. Kapet tuan-tuan ni 16 kali elok pada kapet kami. Hak kami sujud naik peta Mongolia pun celah daya. Aircon, aircon. Baru ni tok tu dia mebak dia, dia kata ustaz, aircon kita ni pelik. Dia kata, saya kata awak tu, tak buka sejuk. Buka hangat, dia kata. Dia kata tu yang aduk poli saya tu. Tu. Sabar tak, saya pergi cari duit tunggu sabar tak. Tak, bukan nak poli, nak habak benda betul, dia kata. Tak buka sejuk. Buka hangat. Beli ayak jamban tu. Nak masuk jamban tak payah berjalan, tak kaki atas lantai tu. Dia terus hantar pergi depan jamban. Bangkit gabi pungkuk masuk berak. Eh. Tu nak abak. Keadaan surau kami tu. Di tuan-tuan duk gelak kan. Tuan-tuan duk gelak tu nak abak kena teruk semua kutu lah tuan-tuan ni. Jadi tolong sat lah. Nah, tolong sat ni malam terakhir Ramadan tuan-tuan. Malam Jumaat, bulan Ramadan, malam terakhir. Sama-sama lah. Ada resit RM20, ada resit RM50, ada resit RM100. Pakat-pakat bagilah wakaf di malam hari terakhir Ramadan ni tuan-tuan. InsyaAllah di luar sana. Dan juga ada produk Top Koko yang saya duk bawa dulu ni. Produk minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan sabuk dia diterapi oleh ulama. Dia ada yang lama, yang biasa tu harga dia RM22. Dan ada yang terbaru ni tuan-tuan. Dia mai keluar versi zero gula. Gula tambahan zero.
Untuk paklong-paklong yang ada penyakit manis-manis itu, amalkanlah. Dan untuk anak-anak yang ketegak, suami ketegak, bini ketegak, amalkan. Untuk kekuatan ingatan ni, tuan-tuan nak cegah bila nyanyuk. Anak-anak lembab, mengaji lambat boleh, amalkan insyaAllah di luar sana. Wallahu a'lam. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Dan mudahan Allah Ta'ala berkati majlis kita semua tuan-tuan. Dan mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita insyaAllah. Sekali lagi saya ucapkan jutaan terima kasih di atas jemputan yang tuan-tuan jemput saya. Tidak lupa pada saya. Mudah-mudahan kita jumpa dalam masa lain ketika. Wabillahi taufiq wal hidayah. Warridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.